Kalau politik sikit mengenai ada cadangan untuk sikit pihak PAS ni, kalau pilihan raya dia ada kalau musim banjir macam mana Datuk Seri? Dia soalan kalau ni memang tak sudah saya nak jawab lah. Kalau saya boleh, boleh je nak jawab tapi tak selesai. Kejap banjir, kejap tak banjir. Jadi yang pentingnya bagi kita ialah kita tidak menyusahkan rakyat. Bukan kepentingan parti-parti politik semata-mata. Parti politik ini dah jadi mereka adalah tools, adalah medium untuk memberikan khidmat kepada rakyat. Yang pentingnya ialah kita tengok rakyat selesa atau tidak. Kalau rakyat kurang selesa akibat banjir, kenapa kita nak paksakan sesuatu yang rakyat rasa tidak selesa? Kita biarkan suasana ekonomi berkembang dan sebagainya. Itu pandangan peribadi saya lah. Datuk Seri, maksudnya PAS konsisten untuk buat pilihan raya lepas betul-betul cukup? Setakat ini begitu, tidak ada perubahan lagi. Okey.